status semasa pelaksanaan vaccinated travelling. Hari ini Menteri Pengangkutan Datuk Seri Wikasyong dan Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri Tan Sri Muhammad Syarul Ikram Yaakob telah dijemput ke mesyuarat kuartet bagi membincangkan perkara berkaitan dengan vaccinated travelling VTL. Dan Kementerian Pengangkutan dan Wilayah Putra sebentar tadi telah membentangkan perbincangan terkini dengan rakan sejawatan mereka di Singapura serta cadangan kementerian masing-masing bagi menambah baik inisiatif pada masa hadapan. Ini termasuk negara-negara berdekatan seperti Indonesia dan Thailand, dan kita akan umumkan dan maklumkan kepada orang ramai dan kepada pihak media apabila perbincangan yang telah pun diadakan di antara pihak Wisma Putra dan juga daripada MOT dan juga daripada MOTEC, kerana ini melibatkan beberapa kementerian untuk melihat ke hadapan.